Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, jemaah umrah bawa balik Omikron ke Malaysia. Berita sepenuhnya, jemaah umrah bawa balik Omikron ke Malaysia. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM juga melaporkan majoriti kes import COVID-19 varian Omikron adalah dari Arab Saudi. Menurut menterinya Khairi Jamaluddin, 30 daripada 49 kes baru yang dilaporkan ini adalah dalam kalangan mereka yang baru pulang mengerjakan ibadah umrah. Daripada kes Omikron yang dilaporkan pada 23 hingga 24 Disember, sebanyak 49 kes baru ini, 30 datangnya dari Arab Saudi, iaitu mereka yang baru pulang daripada mengerjakan umrah. Kita dapati sebahagian besar tidak patuh kepada pengasingan dengan ahli keluarga. Mereka bergaul dan menerima kedatangan tetamu serta jiran tetangga. Mungkin ingin mengambil berkat, tapi terambil Omikron, katanya di sidang media pada Sabtu. Beliau mengharapkan kepada semua individu yang pulang dari luar negara agar terus patuh kepada SOP, untuk terutamanya kepada kemudahan kuarantin di rumah. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, dan kita jumpa lagi. Bye-bye.